Okay, Assalamualaikum. Di sini kita ada satu TV untuk kita diagnose, LE32B8000. Display tak ada, cuma backlight saja ada. Okey, jadi kita akan cuba testing menggunakan mainboard tester. Okey, bila di mainboard tester 12 volt hidup, backlight menyala macam biasa, tak ada masalah. Okey, di sini kita nampak ada gambar. Okey, gambar semua tak ada masalah. Cuma kita cuba tengok apa yang kita boleh pilih. Kita cuba masuk dalam USB kalau boleh. Okey, kita tutup lampu bagi jelas. Okey, ni dalam USB. Kita tengok movie. Okey, ada. Okey, kita cuba masuk testing TV. Dalam tu ada kanak-kanak. Okey, kita cuba satu. Tengok boleh tak boleh. Hi everyone, let's learn the alphabet with so many fun ABC songs and so many fun ABC games and stories with so many friends from all over the world. Let's go! Follow me! Okey, kita boleh buka dekat ni Okey, display tak ada masalah Itu je kita nak testing. Okey, kita cuba try shutdown. Kita shutdown dulu. Okey, kita on kembali macam biasa. Okey, keluar air semua elok, backlight pun menyala. Okey, semua keluar macam biasa. Itu saja. Assalamualaikum, terima kasih.